Assalamualaikum dan salam sejahtera untuk hari ini. Mariam akan share macam mana Mariam buat curry puff pusing. Today I'm showing you how I make spiral curry puff. It's to be perfect, so easy but just delicious of course. Okay, let's start for filling what you need. Chili ataupun cabai, garlic chive, kucai, I'm use red onion, bawang, potato, kentang. Okay, sweet potato, cladet and sardine of course. Okay, untuk bahan-bahan ni korang boleh basuh-basuh-basuh bagi bersih, dan korang boleh potong ikut suka korang macam mana korang suka. Potong boleh empat segi bulat ataupun macam-macam korang boleh potong. Yang penting potongkan dalam saiz yang kecil supaya mudah untuk korang masak. Okay, sebab masa juga tak terlampau banyak, so kita akan potong-potong-potong-potong bagi saiz kecil. Okey, mudah untuk kita masak. Okey, tak perlu nak perfect, nak ukur, tak perlu. Kalau macam Mariam, Mariam sendiri kalau potong hantam saja like this. Okey. Can peel the skin of the dice out, cut the small pieces, just cut as you want, cube, long, square, whatever you like. No need to be perfect. Okey. Untuk bawang, okay, bawang Mariam lebih suka untuk lebih besar sebab bila gigit, okay, dia akan rasa sangat enak. Okay, untuk chili, korang boleh potong kini. If you like spicy, you can add more chili. Okay, and untuk kucai, kucai korang boleh potong lah macam ni. Okay, you can cut like this garlic chai. And then kita akan merebus ubi ni menggunakan air. Air dia sama, kalau macam Mariam suka letak air tu sama banyak dengan ubi. Okay, supaya ubi ni tidak terlampau lembut, dan ya, yeah, Mariam suka tidak terlampau lembut. Okay, untuk for potato, you can boil water is same level, okay, until the water absorb like this, and korang boleh tambah 2 ataupun 3 sudu minyak masak cili dan bawang macam ni, dan korang boleh gaul-gaul dia bagi sebati. Okay, you can add 2 or 3 tablespoon cooking oil, cili and onion and mix well. And tambahkan sardin. Korang time ni korang boleh tambahkan sardin. You can add sardin and turmeric water untuk asam jawa sikit. Okay, dan korang kacau-kacau lagi macam ni. Okay, hancur-hancurkan dia punya ikan ni supaya ikan ni kita akan dapat isian untuk semualah. Bagi sekata semua akan rasa ikan, bukan sini rasa, sini tak rasa macam ni. Okey, korang boleh gau-gau-gau seperti macam ni, korang dah puas hati. Dia tidak terlampau halus. Dia punya isian ikan tu tidak terlampau halus, tapi perfect to making filling. Okey, and kalau korang suka pedas, boleh tambahkan 1 sudu chili. You can add more chili and 1 tablespoon chili powder if you like spicy. Okay, like this, and mix well. Kacau, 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 kacau bagi sekata macam ni, and keep cooking until the water absorb like just perfect to make filling. Okay, korang terus masak sehingga dia punya air ni menyerap dan sesuai untuk membuat inti. Okey, tunggu sekejap macam ni, lebih kurang dalam 10 minit macam tu. Okey. And then sekarang dah kering macam ni. Okey, sekarang dah kering, korang boleh tambahkan daun kucai, sebab kucai ni tidak boleh tambah awal sebab kucai dia cepat layu. Okey, just untuk masak pun 1 minit dah cukup. You can add garlic chai this time and mix well. Okay, like this. Okay,
This time I can smell the sardine. I can smell the sardine sauce. Oh, my mouth is watering here. It's just awesome. The potato, the chili, the spicy, the onion, just awesome. Okay, korang akan time ni korang akan rasa bila bau dia tu, ya Allah. Dengan dia punya bawang tu sangat-sangat menyelerakan untuk Marian sendiri bila masak. Sangat-sangat enak bila nak siap ni. Okey. Kita punya inti dah siap. Kita akan biarkan dia sejuk. Okey, the filling is ready. Just set aside it cool first. Okey, now we can start making dough. Okey, what you need? Plain flour. Basically untuk membuat dough ni dia ada dua bahagian sebenarnya. Okey. Dough basically made by two part, water dough and margarine dough. Okey. And then yang ni kita akan menggunakan 4 sudu untuk margarine dan 8 sudu okey untuk dough air. Okey. 4 tablespoon for margarine dough and 8 tablespoon for water dough. Okey. And then kita akan mula memasukkan untuk perisakan untuk dough air kita akan menggunakan sedikit garam. Kalau macam mana menggunakan 1 sudu teh. Okay, I need 1 teaspoon salt, garam. Okay, and air. Air ni korang boleh tambah sikit-sikit sehingga menjadi dough yang korang nak. Okay, korang boleh gaul. Okay, just pour water by portion and mix well until it become dough. Okay, like this. Okey, kalau korang rasa dah tak ada debu-debu tu, okey, kalau tak cukup air, korang boleh tambah saja. Okey, sebab macam kalau buat ni memang tak ada nak ukur berapa liter-liter, memang tak pernah ukur, okey. Just nice untuk making dough. Okey. Sekarang dia tak ada dia punya gebu-gebu tu, korang boleh lah guna tangan untuk untuk gau-gau dia bagi jadi dough lah macam ni. Okey. Macam itulah ceritanya. You can okey, untuk this part I'm use hand to make flour and water become dough like this. Okey. This is perfect. And then kita akan buat untuk dough margarine ataupun you can use butter pun boleh juga. Okey. Cuma kita akan tambah margarine. Tambah margarine kalau macam masih kering. Okey, macam ni. Korang tengok masih tak menjadi dough. Korang cuma tambah saja dia punya margarine sehinggalah dapat kepai ataupun dapat buat bola. Bola untuk buat bulatan tu. Okey. Untuk margarine dough is made out from flour, plain flour and margarine only. Okay, keep adding margarine until get out dough like this. Okay, korang boleh tambahlah sampai menjadi dough. Okay. Senang saja ni. Okay, sekarang kita dah hampir siap membuat dough. Tapi sebenarnya perjalanan dia masih panjang. Okay, sekarang kita akan bahagikan duh-duh ni. Sekarang dah boleh kepai macam ni, dah kita akan bahagi kepada 3 portion. I divide to
for three portion. Okay. Made rindu inside and outside water dough. Okay. Korang boleh bahagikan tiga. Macam kemarin bahagikan tiga sebesar bola pingpong untuk tiga bahagian. Untuk margarine, margarine tiga, dan untuk water dough, dough air pun tiga, tiga portion. Okay. Okay, now I want to divide each drop, each dough into three portion. Okay, and fresh water dough and fill with butter dough, in the inside. Okay. Korang boleh masuk, korang boleh ratakan dough air dan korang masukkan margarine dough ataupun butter dough di tengah-tengah dan close macam ni, tutup macam ni. Okay, it's done. Okay, continue lah untuk membuatnya sampailah habis tiga dough ni. Okay. Ini baru satu first step. Okay. Step, and then kita akan restkan dia punya, bila dah siap ni kita akan restkan lebih kurang 10 minit untuk bagi dough tu relax, dan hasilnya dough ni akan senang untuk kita rolling nanti. Kita just rest for 10 minit to easy to rolling. That is okay. Okay, sekarang step pertama dah siap. Okay. Okay, let's start rolling dough. Okay, korang boleh giling dough ni sehingga nipis macam ni. Okay. And then korang boleh letakkan air, you can brush water. Okay, sebab Mariam tak ada brush, I'm use finger, my finger. Okay, and then korang tu untuk bahagian yang bertentangan, korang akan dia punya apa tu, giling untuk bahagian yang bertentangan. Alah. Macam ni ni, nak cakap. Okay, macam tu lah. Korang gulung lah macam ni. Gulung, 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 gulung. Okay, korang ikut je. Okay, macam ni. Okay. Korang akan dapat dough yang macam ni. Okay, kemudian akan bahagi kepada 6. Kalau macam Mariam, untuk dough ni, Mariam bagi kepada 6 bahagian. Okay, you can cut 6 pieces. Slide, slide. Slide ke pieces? Whatever lah. Okay, like this. And now last part, you can rolling again, get a beautiful round sheet, fill up the, and then you can fill up, filling in the middle. Okay, korang akan apa tu, giling, gelek. Okay, sini panggil gelek. Okay, dan bagilah dia punya, akan dapat lembaran yang cantik untuk korang isikan korang punya inti macam ni. Korang masukkan di tengah-tengah inti ni, dan korang lipat macam dengan bulan. Okay, bulan separuh tu macam ni. Korang bolehlah tekan dan macam mana nak cakap ni, benda ni. Okay, korang tengoklah macam dalam gambar ni. Sebab Mariam sendiri pun tak tahu nak cakap benda apa ni. Okay. And now you can get a beautiful sheet like this. Okay, teruskan rolling dia. Like this. Okay.
And then korang okay fill up the filling in the middle like this. And fish like half moon shape dumpling and press. And using your finger to fold and fish, keep doing until the end. Okay, like this. Korang buatlah sampai habis macam ni. Okay. Harap-harap semuanya faham lah. Just perkongsian. Ini kalau ni memang untuk kari pat pusing ni, ni inti isian yang sangat-sangat sedap, sangat-sangat bila korang gigit tu, Masya Allah, dia punya rasa sebab dia punya inti tu dia tidak terlampau kering. Bila korang gigit, korang punya akan rasa dia punya tekstur dia memang sangat-sangat Maren suka. Okay, selalu kalau Maren suka dia punya isian yang macam ni lah. Okay. Okey, korang teruslah membuatnya. Okey, korang lipat-lipat-lipat, tekan-tekan. And then untuk memasaknya, korang hanya menggunakan api yang sederhana. Okey, korang masaklah sehingga dua-dua bahagian tu menjadi keperang-perangan. And then korang kalau macam bila masak tu api tu terlampau kuat, korang boleh perlahankan dia. Okey. And then okay, heat oil in the pan over medium high heat. Fry them until the golden in the both side. If your oil is too hot when frying, reduce to medium. Drain up a cooking paper. Okay, korang boleh lah kalau dah perang-perang tu, korang boleh lah angkat dan keringkan dekat cooking paper. Okay, macam kan ada kertas tu kan, whatever lah. Kalau korang ada jaring tu, korang boleh guna jaring. Jangan dah susah-susahkan pula nak cari cooking paper lah apalah kan. Kalau tak ada, korang guna je apa yang ada. Okay, untuk menyejat korang punya minyak ni. And then yang ni Mariam akan masak separuh masak. Okay, sikit-sikit brown. Okay, sebabnya biasanya akan makan lebih kurang 6 ataupun 7 biji saja. Untuk kali ni Mariam dapat 18 biji. Okay, 18 biji. Kalau korang rajin lagi, korang boleh buat sehingga 20 biji macam tu. Boleh tambahkan sikit lagi. Dia punya inti tu cukup-cukup untuk 24 biji lah. Biasa Mariam buat sampai dapat 24 biji atau 25 biji. Untuk kali ni Mariam buat sampai dapat 18 biji je. Yang lebih intinya tu Mariam dah ngap kan? Sebab dia punya tepung tak cukup dong. Okey, ini hasilnya. Ini Mariam akan frozen. Okey, ini akan disimpan sejuk. Okey, pagi-pagi kalau korang nak makan, korang boleh goreng saja. Ini untuk dimakan. Rasa sangat enak, sangat gurih. Okey. Dia punya ni sangat crispy. Okey. Dia tidak terlampau gebu sebab resipi ni Mariam memang suka sangat sebab dia tidak terlampau gebu. Kalau gebu, okey, kalau gebu tu dia ada satu lagi resipi. Kalau siapa yang suka gebu, next time Maria akan share another recipe. Okey, itu saja. See you again for the next video. Okey, sorry for my broken English because English not my mother talk. So Maria bukan guna English setiap hari, cakap bahasa Melayu saja. So kalau tak ada nak fikir perkataan-perkataan yang Mariam gunakan, so hantam sajalah. Harap-harap korang faham. Okay, see you for the next time. Bye-bye. Assalamualaikum dan bye-bye untuk semuanya. Jumpa lagi.